Bulan 6 tahun ni saya berasa macam nafas tak apa boleh nafas lah. Dari India saya pergi balik kampung. Lepas tu saya masuk di hospital kecemasan, bahagian kecemasan, buat angiogram. Dapat tahu kata 3 blok. Lepas tu dia buat angiostat tadinya 3 stat. Lepas tu okey, alhamdulillah. Lepas tu saya baru ni 2 bulan, sebelum 2 bulan ni saya balik Malaysia. Sampai sekarang, sampai kemarin tak ada apa lagi, alhamdulillah. Kemarin baru saya berasa macam batuk. Dan batuk tu dia bukan kata selalu lah, dia lama-lama sekali lah. Bukan dia kerap batuk, tak ada. Dari India tu tak ada batuk apa. Sini baru ni 2 hari yang batuk. Saya merasa macam ada gas angin lah, angin lah. Masa tu anak perempuan saya bawa saya pergi hospital. Lepas tu doktor suruh ambil echo test, dalam echo test tak ada apa. Ambil ECG pun tak ada apa. Lepas tu dia suruh ambil angiogram. Dalam angiogram baru dapat tahu ada 3 blok. Doktor kata batuk tu dia tak payah takut apa. Dia kata biasa dia batuk tu. Tapi yang sakit tu, bila batuk tu ada sakit sikit. Dia kata sakit tu pasal kita punya nerve kan, kita punya nerve tu. Bila batuk dia keras sikit. Dia kata dalam echo tu, dengan echo buat di India dengan echo sekarang. Echo sekarang dia kata ada improvement banyak, dia kata. Okey, alhamdulillah dia terang okey.